Salam sejahtera, berita terkini dipetik daripada malaysiakini.com. Audit Mitra, Tuhan pun tak boleh tolong jika salah, kata Ramanan. Jawatan kuasa pasukan petugas khas unit transformasi masyarakat India Malaysia, Mitra berjanji akan mengadakan audit berhubung dakwaan penyelewengan dan salah guna kuasa berkaitan institusi tersebut. Pengurusinya, Ar Ramanan berkata, jawatan kuasa baru yang ditubuhkan itu akan meminta Jabatan Audit Negara membuat audit sebagai sebahagian daripada percubaan untuk membersihkan imejnya. Apabila audit telah selesai, barulah Mitra dapat membuat keputusan yang diperlukan untuk melangkah ke hadapan. Tapi, saya berjanji Tuhan pun tidak dapat selamatkan jika audit mendapati ada pihak yang bersalah, katanya di sidang media di Putrajaya selepas mempengerusikan mesyuarat pertama jawatan kuasa khas itu hari ini.